Salam sejahtera bersama saya Nevrin Majil dalam 15 Minit MMTV edisi 5 Februari 2024. Kita ke berita utama. Polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak mengesahkan telah menerima laporan polis berhubung isu tular membabitkan bekas Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud yang dibawa keluar dari sebuah hospital oleh ahli keluarga terdekatnya. Menurut kenyataan Pesuruh Jaya Polis Sarawak Datu Manca Atta, pihaknya sudah menyiasat perkara tersebut di bawah Seksyen 336 Kanun Keseksaan. Tambahnya, pihak polis juga menasihatkan orang ramai supaya tidak membuat sebarang spekulasi atau boleh berdepan tindakan di bawah Seksyen 500 Kanun Keseksaan, iaitu kesalahan fitnah, dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1968 kerana menyebarkan maklumat palsu. Terdahulu, tular satu laporan polis yang mendakwa Abdul Taib dibawa keluar dari sebuah hospital swasta di Kuching pada 3 Februari lalu. Sementara itu, Abdul Taib, 87 tahun, telah berkhidmat selama 3 penggal sebagai Kabinet Sarawak dari 1 Mac 2014 sehingga 26 Januari tahun ini sebelum digantikan oleh Tun Dr. Wan Junadi Tuanku Jaafar. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu semua pihak supaya menghentikan segala perbahasan, perbincangan dan pandangan berhubung keputusan Lembaga Pengampunan membabitkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Anwar berkata segala keputusan termasuk pengurangan hukuman dan denda terhadap Najib itu dibuat atas pertimbangan ihsan Yang di-Pertuan Agong. Anwar pada masa sama mahu semua pihak tidak bersikap untuk menyalahkan Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Peguam Negara mahupun Lembaga Pengampunan berhubung keputusan yang dikeluarkan itu. Anwar telah menafikan keputusan itu seolah-olah mengabarkan kerajaan tidak bertegas dan longgar dalam soal permasalahan rasuah, sebaliknya proses barang kehakiman masih diteruskan. Jelasnya, proses Lembaga Pengampunan mengikut kaedah dan pertimbangan ditetapkan di mana asas rayuan akan mengambil kira peranan dan jasa Najib pada keluarga, masyarakat dan negara selain perjalanan hidupnya dalam penjara. Sementara itu, Naib Presiden UMNO Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata semua ahli UMNO perlu menghormati dan menerima keputusan Lembaga Pengampunan Wilayah Persekutuan yang meringankan hukuman penjara dan mengurangkan denda ke atas bekas Presiden UMNO Datuk Seri Najib Tun Razak. Bekas Setiausaha Publicity DAP Tony Puang menyifatkan siasatan terhadapnya berhubung keputusan Lembaga Pengampunan yang mengurangkan hukuman penjara dan denda terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak adalah membuang masa. Beliau yang ditemui media selepas selesai memberi keterangan di Bukit Aman hari ini turut memberitahu 5 hantaran yang dibuatnya dalam laman sosial Facebook pada Sabtu lalu dilihat tidak mengandungi sebarang unsur hasutan. Dalam pada itu, Tony berharap pihak polis akan membuat siasatan penuh dengan cepat bagi menolak segala tuduhan yang dibuat oleh pihak di luar sana. Tambahnya, sebanyak 60 soalan dikemukakan pihak polis kepadanya ketika memberi keterangan dan pihaknya juga turut memberikan kerjasama penuh sepanjang proses tersebut. Sementara itu, pihak Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman mengesahkan telah mengambil keterangan Tony hari ini. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSM melancarkan Air Lindung Fasa 2 di bawah Pelan Perlindungan Ahli yang membolehkan ahli menggunakan dana dalam akaun dua mereka untuk membeli produk insurans dan takaful. Dalam satu kenyataan hari ini, KWSM berkata produk insurans dan takaful itu terdiri daripada perlindungan nyawa dan penyakit kritikal untuk ahli keluarga terdekat mereka. Ujarnya, ahli yang ingin membeli produk insurans dan menyertai produk takaful yang ditawarkan syarikat insurans atau pengendali takaful yang diluluskan KWSP boleh melakukannya melalui platform iLindung yang terkandung dalam aplikasi KWSP iAccount Ahli. Tambah kenyataan itu, penambahbaikan ini merupakan satu kemajuan penting dalam evolusi platform iLindung yang menggabungkan produk perlindungan jangka panjang untuk ahli KWSP dan keluarga tersayang. Utusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan Eka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah,
tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my. Seorang anggota polis berpangkat sarjan yang sebelum ini ditahan reman kerana disyaki terlibat memperkosa pelajar berusia 16 tahun sudah dibebaskan dengan jaminan polis. Ketua Polis Perak Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri menegaskan kertas siasatan kes tersebut sudah dilengkapkan dan dihantar kepada Pejabat Timbalan Pendakwa Raya TPR pada Rabu lalu. Sebelum ini dilaporkan seorang remaja perempuan tingkatan 4 yang mendakwa menjadi mangsa perkosa anggota polis berpangkat sarjan berusia 42 tahun itu dan perkara ini terbongkar selepas mangsa memaklumkan kejadian berkenaan kepada ibunya yang seterusnya membuat laporan polis. Mengulas mengenai siasatan dalaman Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS terhadap anggota polis Muhammad Yusri berkata polis Perak sudah merujuk kes terbabit kepada unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman. Penyanyi Noor Saleh menafikan dia menculik anak angkatnya Musa pada 19 Disember lalu seperti yang didakwa bekas isterinya Miss Nina. Menurut Noh atau nama penuhnya Muhammad Noor Saleh, 39 tahun, dakwaan Miss Nina yang menyatakan dia membawa lari Musa pada Disember lalu adalah tidak benar. Sebaliknya perkara tersebut sudah diketahui oleh bekas isterinya itu. Vokalis kumpulan Hujan itu juga berulang kali menyatakan mahu hak pencegahan Musa dibahagi sama rata antaranya dengan Nina. Hari ini, peguam mewakili Miss Nina selaku plaintiff iaitu Fakrul Azman memaklumkan prosiding suluh tidak berlangsung susulan Nina tidak menarik semula kes penjagaan penuh bagi anak angkatnya Musa dan intepat bagi hak penjagaan sementara. Miss Nina atau nama sebenarnya Shazrina Azman, 44 tahun, bagaimanapun tidak hadir bagi prosiding hari ini sebaliknya diwakili suaminya iaitu Isa Muhammad. Dahulu, Miss Nina mendakwa Noh membawa keluar anak angkatnya, Musa, tanpa kebenaran dan pengetahuan pihaknya. Berita luar negara, seorang wanita mendakwa dia dipecat pada hari pertama bekerja selepas terlewat tiba hampir satu jam ke syarikat tempatnya bekerja. Damita Jomama dari Arkansas memuat naik kisahnya di platform TikTok pada 15 Januari lalu dan menceritakan punca dia datang lewat sehingga digelar penipu oleh kaki tangan syarikat itu. Menurutnya, dia terlewat tiba di pejabat kerana terperangkap di jalan raya yang bersalji tebal meskipun memandu kenderaan utiliti sukan SUV. Dia kemudian dipanggil untuk menghadiri satu mesyuarat dan diberitahu pihak syarikat tidak dapat meneruskan pengambilannya untuk bekerja sebelum diiring keluar dari bangunan itu. Wanita itu menambah dia berasa terkejut dengan tindakan syarikat berkenaan yang tidak boleh bertolak ansur dengan keadaan cuaca ketika itu. Kebakaran hutan yang melanda kawasan tengah Chile telah mengorbankan sekurang-kurangnya 99 orang dan ratusan mangsa masih lagi hilang. Presiden Chile Gabriel Boric memberi amaran bahawa negara itu kini berdepan dengan tragedi yang sangat besar. Boric kemudiannya mengumumkan dua hari tempoh bergabung negara bermula hari ini dan Chile kini harus bersedia untuk sebarang kemungkinan yang lebih buruk. Kebakaran hutan yang bermula beberapa hari lalu mengancam bahagian luar Viña del Mar dan Valparaíso yang merupakan dua bandar pantai yang popular dengan pelancong selain menjadikan kejadian tersebut sebagai bencana terburuk negara itu sejak gempa bumi 2010 yang telah mengorbankan hampir 500 mangsa. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi Ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia.
Beralih ke berita ekonomi, Jabatan Imigresen Malaysia JIM mengutip 5.56 bilion ringgit tahun lalu dengan caj levy pekerja asing menjadi penyumbang terbesar iaitu melebihi 3 bilion ringgit. Kutipan tersebut lebih tinggi berbanding 5.13 bilion ringgit tahun sebelumnya selain melepasi sasaran iaitu 4.5 bilion ringgit. Bercakap kepada Tusan Malaysia, Ketua Pengarah JIM Datu Roslin Jusoh berkata, kutipan terbesar disumbangkan melalui urusan levy iaitu sebanyak 3.31 bilion ringgit susulan kemasukan lebih 2 juta pekerja asing pada tahun lalu. Dalam perkembangan lain, Roslin berkata sebanyak 2.38 juta pekerja asing berdaftar direkodkan dari awal tahun sehingga 31 Disember tahun lalu. Ujarnya, kumpulan pekerja asing tersebut berdaftar di 5 sektor utama iaitu perkilangan, pembinaan, perkhidmatan, perladangan dan pertanian. Kerajaan menyasarkan 8 daripada 10 jumlah isi rumah di Kuala Lumpur mempunyai akses dalam lingkungan tempoh 10 minit ke mana-mana stesen transit berdekatan menjelang tahun 2040. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa berkata, bagi menggalakkan penggunaan pengangkutan awam, perkhidmatan pengangkutan sedia ada perlu mencapai kualiti yang diharapkan oleh pengguna. Zaliha menambah laluan perkhidmatan bas Go KL sedia ada terdiri daripada 14 laluan di mana 4 laluan adalah dalam pusat bandar, manakala 10 laluan lain adalah di luar pusat bandar. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian bas mini Go KL dan peluncuran laluan baru Go KL ke-15 di Dewan Perdana Mestika Institut Latihan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL hari ini. Berita sukan, skuad bawah 23 tahun B23 negara dijangka menyertai perlawanan 4 penjuru yang akan berlangsung di Indonesia pada 18 hingga 26 Mac depan. Perlawanan itu bakal disertai skuad B23 Arab Saudi dan Tajikistan selain penyertaan daripada tuan rumah. Pengurus skuad B23 negara Datuk Seri Syahril Mokhtar berkata pasukan muda negara sememangnya bersetuju untuk menyertai perlawanan berkenaan namun perlu menunggu pengesahan daripada penganjur terlebih dahulu. Skuad B23 negara berjaya menempas lot ke Piala Asia B23 di Doha, Qatar selepas muncul 4 pasukan naib juara kumpulan terbaik dalam aksi kelayakan. Perlawanan akhir Piala Dunia 2026 akan diadakan di Stadium MetLife, New York, Amerika Syarikat. Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA mengumumkan New York mengenepikan bidaan daripada Dallas untuk memastikan perlawanan final diadakan di bandaraya itu dalam kemuncak kejohanan yang bakal disertai 48 pasukan yang dihoskan bersama oleh Amerika Syarikat, Kanada dan Meksiko. Pertandingan itu akan bermula dengan perlawanan pembukaan di Stadium Azteca, Meksiko pada 11 Jun 2026. Altanta dan Dallas akan menjadi tuan rumah separuh akhir manakala perlawanan tempat ketiga akan dilangsungkan di Miami. Selain itu, perlawanan suku akhir akan diadakan di Los Angeles, Kansas City, Miami dan Boston. Piala Dunia 2026 akan menampilkan 104 perlawanan termasuk tambahan pusingan kalah mati berbanding 64 perlawanan susulan pengumuman meningkatkan jumlah pasukan yang bertanding kepada 48 daripada 32 sebelum ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Selasa 6 Februari 2024. Jangan lupa dapatkan Aparat Tusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nevrin Majil. Salam sejahtera dan jumpa lagi.